Okay. Now is the basic stats and measurement part 2. Sama slide show pula. Okay. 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 Kenapa kita buat part 1 part 2 sebab part 1 tadi hanya kita touch untuk sisi ke konsep saja. Okay. Hanya pasal yang kita cakap banyak-banyak tadi lah pasal numbers tadi. Okay, part two kita cakap pasal Trade continuum dengan skala. Okay, yang tu yang saya nak cerita sikit lah. Okay, yang person properties ni uh, saya akan cerita location sikit. Tapi saya tak masuk person specific distribution. Yang ni ni akan jadi lagi apa panjang lagi lagi kompleks. Yang ni kita akan tengok bila kita ada masa at the end yang apa kalau check kalau you guys check saya punya apa dokumen assessment tu kalau dalam table kan topik present apa semua saya ada tunjuklah okey ada contingency or discussion ha, masa tu kalau kita sempat yang yang kita skip-skip tu skip kita cover balik okey quality of measures ah ha, yang ni penting okey yang ni juga hanyalah preview untuk reliability dengan validity especially yang yang group yang present reliability dengan validity ni, quality of measures ni basically reliability and validity lah. Okay. And measurement errors tu ada kaitan dengan reliability. Okay. Ini outline. Okay. Okay, statistical concept kita dah cover. Sekarang kita nak cover part 2 Target trait continuum dengan scaling. Okay. Bila kita buat measurement ataupun pengukuran ni, basically kita, bila kita kata kita mengukur, kita basically collect items. Item, okay. Assemble a set of item. I'm going to use pointer again. Pointer option. Highlighter. Okay. Okay, kita kita kumpul beberapa item ke. Uh, sekumpulan item. Dan bila item tu, bila orang jawab, kita dapat maklumat daripada item-item tersebut. Dan bila kita dapat maklumat, maklumat tu kita kita translate dia jadi trade level. Okay, person trait level ni kan kita kata macam-macam trait lah. Ada yang apa IQ, IQ tu pun trait level. IQ manusia kan. Sebab dia jawab IQ test. IQ test tu adalah beberapa persoalan yang bila orang jawab kita dapat merumah. Oh okey, dia ni genius. So dia ni apa sangat perlu apa slow learners. okey, perlu bantuan. okey. so itu ialah uh, ultimately tujuan pengukuran. okey. Jadi kita dapat Uh, gambaran sama ada kat mana dia dalam satu range. Kalau kita kata target trip kita ada uh, satu dekat dekat masing-masing lah hypothetically uh, kalau kita imagine kita ada garisan <laughs> daripada uh, continuum kita sama ada rendah ataupun tinggi. Trip kita tu ada di lokasi mana? Okey. Kalau IQ Albert Einstein dia punya lokasinya di di tempat tinggi ni lah kan? Okey. Tapi okey yang ni ni hanyalah Benda hypothetical ataupun kita panggil Latent, latent tu benda yang kita tak boleh nampak lah Trait kan ciri kan sebab kita tak boleh observe dia Straight kita tengok muka je okey kita tahu IQ dia tinggi ke tak Kan kita kena Bagi item lah okey bagi test sebab tu kita buat test Okey itu tujuan pengukuran ataupun tujuan kita buat ujian Okey kalau kat sini contoh trait continuum untuk creativity Okey Siapa yang kreatif? Oh, Yusuf Islam kreatif. Celebrity kreatif. Ha, programmer sekarang ni pun kreatif lah. Maksudnya kreativiti dia high. At the high end. Okay. Kan. Kalau dia biasa-biasa susahlah sikit nak jadi program kan. Kreativiti. Especially. Nah, especially Facebook tu banyak programming and everything. Ha. Kan. Dia kena kreatif lah. Nak. Nak elicit apa. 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 Platform, apa. Interface yang people suka. Ni nak lukis. Semua so kreativiti lah. Hedonism. What is hedonism? Ah, so asli ha soal selidik Ha soal selidik ya kalau kita buat ha. betul kita buat survei uh, adik Kita tanya uh, Apa ya? Okay Ha uh, soal selidik Kita tanyalah uh, Apa Persepsi tentang Coronavirus Ha ataupun Apa Anything ha kebutuhan apa Ah, uh, teknologi Kan tu kan ada UMIT tanya ke, Kesediaan menggunakan teknologi Kan kita akan cakap lah so, meng, kebolehan menggunakan teknologi tu ialah trait lah juga sebenarnya. Okey, walaupun kita tak, kita tak adalah kata ia, ialah trait manusia secara secara azali. Macam ni macam Nas. Nas sejak azali kebolehan dia menyanyi. Kalau Nas kat mana Kat ujung lah macam Yusuf Islam lah. Kan? Ha. Kalau buat menyanyi. Ha. Okay. So um, Nas ada lagi? Okey. Next. Ah, hebat. Okay. Hedonism. Hedonism apa hedonism? siapa yang okey kalau hedonism yang sangat rendah hedonism dia ni selalunya tokoh agama. Hedonism ni apa uh, trait yang lebih kepada kecintaan dunia. Oh ada okey. Ha Nas punya kreativiti punya trait dekat sini lah kot high lah. Okey. Oh okey. Hedonism uh, kalau family mungkin hedonism okey tak adalah alim sangat. Okey jadi tengah-tengah moderate. Okey. Ha ni Siapa suka party, siapa suka pergi konsert, <laughs> Indonesia ni mungkin tinggi. Okay. Sama lah macam kecenderungan mengambil risiko. Ha, siapa yang suka skydiving, swimming with a shark tu, ha, terlalu mengajar dunia. Betul Ika? Betul-betul. <laughs> Maksudnya cintakan uh, entertainment, semua-semua tu lah. Okay. Ha, dunia, buat dunia saja. Stuck for Allah. Okay. <laughs> Ini risk proclivity, kecenderungan pengambilan risiko ni, Ha, siapa yang suka? Okay, hobi saya. Skydiving. Oh, swimming with the shark. ah ha, risk proclivity dia tinggi lah. Ha, kalau dia just okay. Okay, tak maulah jenis aktiviti-aktiviti ekstrem sangat ni kena Ha, Pergi gym sudah lah. Okay, buat aktiviti di gym lah. Kurang lah apa. Apa? Kurang cedera lah. Tapi cedera pun boleh juga. Kalau terselio ke still lagi cedera. Tapi moderate lah. Dia punya apa kecenderungan mengambil risiko dia moderate. Sederhana lah. Kalau yang tak mau buat apa langsung tu ha tu memang kecenderungan mengambil risiko dia sangat rendah lah. Okay. Hmm. Apa ni? <laughs> okay. Uh, ha, Ika suruh fokus ha, Ghazali. Okay. <laughs> okay. Ha, yang ni? Yang ni apa? Yang ni trait apa ni? Emotional stability. Ha, kestabilan emosi dia. Kan? Ha, budak kecil ni ha? nampak muka nak marah ni. Ha, low lah dia punya kestabilan emosi clown ni nampak happy tapi sebenarnya dia punya tengah-tengah saja. Yang ni nak okay, nampak stabil, nampak ada zen macam tu kan. Tengah fokus, tengah relax. Okay? Emotional stability dia tinggi lah. Especially time PKP ni dia paling stabil lah emosi dia. Kan? Kalau tidak, geng-geng counselling kena pergi counselling lah. Ha, yang ni Adi kena pergi counselling lah ni. <laughs> okay. Emotional intelligence. Okay. Tapi kita tak tahu. Kan? Kita kata dia low. Low tu satu ke, sepuluh ke, negatif tiga. Okay. Low tu how low is low. Okay. Rendah, kita kata rendah. Okay. Tapi rendah tu banyak mana. Okay. Ingat tak measurement masuk apa? Measurement kita mengukur. Mengukur maksudnya kita assign number. Kita bagi nombor. Okay. Sekarang ni kita kata low. Jadi kita bagilah nombor sikit. Kan? Okay. Assign numbers along the trait continuum. Bila kita, okay, scaling ni. Okay, tadi measurement, assign numbers. Kita bagi nombor. Scaling ni, tadi kita ada trait continuum kan? Low to high. Sekarang ni kita bagi nombor pula dekat trait continuum tu. Then that is scaling. Okay. Penskalaan kot tak salah. Okay. Jadi, kita dah tahu apa... People location ni ada high, low, moderate, tengah-tengah. Jadi kita kena ada nombor lah. Okay. Selalunya nombor skala yang kita guna ni arbitrary. Arbitrary ni kita just decide je nak nak decide. Kita nak guna T score ke, skala T ke, skala Z ke kan, Z score ke. So itu ialah arbitrary. Maksudnya random choice ataupun based on dia punya preference. Okay. And many ways to do this. Okay. Dan bila kita buat proses ni lah, proses bagi nombor dekat trait continuum ni kita panggil scaling. Ha, yang ni. yang ni. kita nak start scaling lah. Tadi kita kata emotional stability low. Ada yang bubuh 10 sampai 100. Tengah-tengah 50. Ni bagi nombor lah ni. Okay. Okay sekejap. Perskalaan saya nak cakap macam tu juga. Okay. <laughs> Contoh kalau nak tahu stres atau tak, kita minta orang tu nyata skala stres. Betul? Okay. Yang ni kalau 1 sampai 10. Ha tu lah. Okay. Macam Ika kata tadi 1 sampai 10. 1 sampai 10 lah. Okay. Ada yang guna 0 sampai 100. Okay, ini kalau emotional stability dia low, ha, bawah range. Ada yang juga guna Z-score. Remember Z-score? Min kosong. Paling rendah negatif tiga. Positif tiga, kira emotional stability dia bagus. Okay, ini ialah skala penskalaan. Kita skalakan apa, trait emotional, apa, kestabilan emosi. Okay. Ha, Nas pun nak cakap macam tu. Good job, Nas. Okay, so we know so she is low kalau kita guna skala kosong sampai seratus okey mungkin dia punya tak stabil langsung lah mungkin satu lah kot kan okay. nampak, nampak gaya kalau kita eyeball dia mungkin lah kat nombor lima lima dia punya skala emosi ni tengah-tengah jadi ni ha mungkin tak seratus lah mungkin kat sini mana pulang lah. okey ha mungkin dia lapan puluh aa sembilan puluh dua seratus okey macam tadi Ika kata satu sampai sepuluh Okey, berapa skala? <laughs> Itulah skala. Okey, ini kan kita kata tadi arbitrary. GCM ataupun berat. Ada yang suka guna skala dalam bentuk pound. Ha, ini Americans. Grams, kilogram. Ha, ini metric. Metric ni Malaysia suka guna, Canadian, Canada guna. Kan? Okey. So, kita nak compare lah. Satu kilogram, seribu gram. 2.205 uh, pound. Okey dan kita boleh align lah. Okay. Ni kita kata kalau physical science ataupun physical measurement. Okey, kalau mental measurement itulah, mental measurement ni emotional stability. Okey, what does scaling have in common with this? Apa persamaan skepan skalaan dengan pembaris? Hmm. dia ada nombor. <laughs> kan? Boleh diukur. Yes, great. Ha ni. Yes, untuk ukur. Okey, good job. Okey, ya. Yeah. This is nice. Okey, ya yeah, untuk ukur. Okey, sebabnya kita nak ada numbers. Okey. Oh. What does scaling have to do with this picture? Ini gambar apa ni? Ini skala je ni. Skala <laughs> Ini ialah hurricane. Hurricane apa? Uh, taufan. Kan? Hurricane uh, puting beliung. Uh, taufan. Okay. Okay. Ya, yeah, hurricane. Ya. Yeah. So, ini tengok. Kan? <laughs> lagi besar dia punya putaran tu lagi tinggi sekali. Ah, yang ni banjir. Banjir kat Kelant apa? Pantai Timur. Tahun berapa? Tahun 2018 ke 2017. tak ingat saya. Ha, ah, 2017 masa tu. Hmm. So, skala macam mana? Yang mana yang mana lagi <laughs> tinggi. kalau mak. kalau ni kereta ni ha ni memang ha, ni tinggi lah ni kan. <laughs> kalau banjir dia. Yang ni ni, yang ni ni ya. yang ni pun lebih kurang samalah ha. Yang ni boleh lagi arah kaki. Okey, skala kaki. Okey betul. <laughs> boleh boleh guna skala kan? Nah, boleh. Hmm. Ah, Okey, ada cakap monsun Okey. Okey, yang ni Okey, sekarang kita nak apa assign skala, okey. Kalau kita nak buat satu apa uh, ukuran physical well-being ke maksud, maksudnya dia punya kesejahteraan fizikal dia. Maksud basically kesehatan jasmani lah. Okay. Soalan tu ada 20 item. Kita kata apa uh, apa test tu lah. Test. Okay. Measure of a physical well-being. Kita kata kita nak test. Test test untuk apa uh, fizikal 20 item. Dalam apa? satu item tu ada empat point. Empat point, satu kalau satu tu very low, high empat tu very high. Okay. So, macam mana kita nak assign scale apa yang kita nak guna untuk ni, physical well-being punya punya skala ni. Punya skala pula, punya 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 ukuran. Oh, oh. <laughs> okay. Kosong sampai lapan puluh. Okay, ini dalam soalan uh, case study ada eh, case study assessment item analysis tu. So. Okay, maksudnya bila kita kata okay, kosong sampai 80 lah kita nak kata. Sebabnya dia jawab ada 20 soalan kan? 20 soalan, markah penuh soalan tu 4 lah. Sebabnya 1, 2, 3, 4. Okay, so 20 kali 4, 4 point, so 80. Right, okay. 1, I, maksudnya kalau di apa 20 item tu semua dijawab satu. Oh, I'm sorry jawab. Sorry, yang ni satu. Okay, ada, ada pembetulan eh. 20. Yang ni skala dia 20 sampai 80. Sebab dia ada 20 item. Kalau semua item tu dijawab satu, markah dia satu, minimum point ni 20 markah lah. So kalau kita tengok bila kita tengok survey kita balik kita kata oh apa dia dapat 20. So 20 ni memang very low dia punya physical well being kesejahteraan fizikal dia. Mungkin dia tak boleh nak bergerak bau ke dia sakit lutut ke kan. Ha. So dia kata adakah anda boleh uh, naik tangga? Tidak. Satu, satu, satu. So ada 20 item. So kalau dia skor 20 ha, memang low. Ini salah eh ya. minta maaf eh. Yang kosong sampai 80. 20 sampai 80. Okay. Ah, IQ test. Suka IQ test. Okay. I'm going to change the pointer. Pointer. Ke biru pula. Okay. IQ test. Ingat tak IQ test? <laughs> IQ test kita guna min mesti 100. Ini dalam dunia memang macam tu. Min Min dia 100. Kemudian standard deviation 15. So kita go through lah. Kalau kita tengok ni, skala dia below 70 tu memang deficiency lah, memang problem lah. So, apa? Selalunya kita panggil apa masalah pembelajaran kan. Ha below 70. Kalau antara 85 sehingga 115, 115 ni normal. Ni range normal lah. Okay, siapa skor IQ dia macam ni. Siapa skor above 145, genius ataupun near genius. Okay, ini skala IQ test. Okay, kita nak cover empat ni saja and then kita kena kita kena call it a night. Okay, eh? kita end of discussion. Kita sambung quality tu uh, Monday. InsyaAllah. Oh, kita, kalau ada masa lagi kita buat macam lagi. Dan kalau ada data lagi lah. Data <laughs> I'm very sorry ya yeah, guys. It's, gonna, it's taking for uh, longer than expected. Okay, types of measurement scale ada empat ni. Okay, yang yeah, betul-betul nominal, ordinal, interval, ratio. Okay, apa beza masing-masing. Kalau dalam SPSS, kalau kita, uh, siapa yang dah tengok SPSS, ada tiga je. Ada scale, ordinal, nominal. Scale ni ialah dia, dia collapse. Interval dengan ratio, dia panggil scale. Kenapa? Sebabnya sifat interval dengan sifat skala interval dengan sifat skala ratio ni lebih kurang sama. Okay. Jadi dia pun combine. Cuma ada satulah perbezaan ketara antara interval dengan ratio. Okay. Tapi sebenarnya kita ada empat. Kalau SPSS, dia ada tiga. Okay. Nominal. Nominal tu yang paling simple, gender. Okay. Uh, laki perempuan. Negara mana? Asal mana? Race? Okay. Kawan bangsa. Kawin tak belum. Okay. Nominal. Maksudnya, dia ada kelas yang, ter ter yang ketara lah. Gender kan, laki perempuan. Lepas tu, dia tak ada no quantitative properties ni, maksudnya dia maksudnya, tak adalah apa, uh, kalau kita kata genders kita kata male kosong, female satu. Tak semestinya satu ni, female ni, bagus daripada male. Okay, no quantitative properties. Okay, just cuma kita nak bagi nama sajalah. Okay, dan kalau orang daripada Malaysia, tak semestinya lebih bagus daripada orang daripada um, Singapore Jadi, itu yang maksudnya no quantitative properties. I don't really, really like the blue one. Let me just change it back yellow. Okay, sebab tak nampak. Okay? Okay, so kita tak boleh nak compare in terms of uh, mathematics. Bukan. Kalau dia satu tak semestinya dia bagus daripada kosong. Kita cuma pun nama je lah label dia. Kalau me kosong, female satu. Ataupun me satu, female dua. Selalunya macam tu lah dalam research. Okay, itu nominal. Okay, benda yang um, tak ada kelas yang ketara. Okay. Dia cuma nak tunjuk kata uh, kita nak groupkan uh, apa, populasi kita. Ordinal. Ha, ordinal ni ada distinct class lah. Ada beza lah maksudnya okay. Yang mana nombor satu, yang mana nombor dua. Okay. Dia ada okay. Tapi dia punya order dia ada natural order. Maksudnya selalunya ikut preference lah. Siapa nombor satu, siapa nombor dua ni natural order ataupun rank. Cumanya dia kata no objective distance. Apa maksud no objective distance? Nanti kita tengok. Okey ni contoh. Cuba rank, rankingkan lima jenis soda. Daripada yang sangat sedap kepada yang paling tak sedap. Ada apa? 100 plus, Sprite, 7 up, Fanta, Pepsi. Okey katalah seorang ni, dia kata okey. Saya kata Pepsi paling sedap. Nombor satu. Paling tak sedap, Fanta. Okey. Sky juice dah. Haa bagus pada ni. Sangat healthy. Okay, ni contoh. Okay, okay. Tinju sedap. Okay. Ah, okay. uh, okay. okay, okay. Kalau kita buat skala, skala soda preference. Okay, ada dua orang. Yang biru, Nur. Yang hijau, Liana. Okay, tengok macam mana dia uh, dia dia rank. Okay. Itu <laughs> Apa benda tu? Alamak. Okay, Hello. tak Hello. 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 Ah, lambat. Okay. Okay. Liana kata, Pepsi nombor satu, 100 plus nombor dua, Seven up nombor tiga, Sprite nombor empat, Pantan nombor lima. Okay, ini susunan. Okay. Pepsi dengan 100 plus ni dekat-dekat. Nombor satu dengan dua tak adalah beza sangat. Tapi kalau kalau boleh, tak apa? kalau tak ada langsung 100 plus, baru boleh ada Seven up Okay. Ha, uh, so itu dia punya rank lah. So itu yang kata tu. Tak ada objective distance. Okay kalau yang macam ni Liana pula dia kata okay Pepsi nombor satu. Paling suka Pepsi. Sesuka-sukanya. Lepas tu jauh. Lepas tu kalau tak ada sangat je boleh ambil 100 plus. Lepas tu yang lain tu tak kisahlah. Pantah Sprite 7 Up ni. Ha, tak kisah yang mana satu. Tapi yang penting apa? Pepsi first. Contoh. Okay. <laughs> okay. <laughs> I'm using my name actually Tapi tak apa kebetulan lah Adi pun ada kan So Adi lah ha. Okay Adi suka Pepsi Okay So itulah yang dia kata ordinal Dia ada kelas-kelas yang berbeza Pepsi nombor satu Ni nombor dua Ada rank dia, ranking dia pun natural order Tapi tak ada objective distance Maksudnya Beza antara Pepsi dengan Red Plus Tak sama dengan Beza antara 100 plus dengan 7 up. Tengok 100 plus dengan 7 up jauh sangat dengan, dengan beza dia. Jadi distance dia tak ada yang objektif. Itu ordinal. Okay. Sama lah macam ni. Pepsi dengan 100 plus ni jauh sangat jarak dia. Tapi Fanta Sprite ni macam dekat-dekat je dia punya perbezaan. Okay. So that's why is no objective distance. Itu skala ordinal. Okay. Ni contoh nombor 2 ni. Ah. Ha, okay. Apa. Uh, ha, lumba lari. Okay. Kan. Ha. Orang nombor dapat nombor satu dengan nombor nombor dua, beza dia duit sejam. Tapi misalnya kalau kita ada hari sukan tu apa? Orang ah, tadi menentang desa kan? Ha, ah, second place dengan third place, beza dia tiga jam. Kan? Tapi still lagi dia nombor dua, tak kisahlah. Kan? Tempat dia nombor tiga. Yang ni kadang-kadang mungkin beza dia lima point ah, lima minit je. Tapi dia still nombor tiga. Katalah nombor empat ni, dia punya dia punya lokasi kat sini je. Okay? Tapi dia still nombor empat. <laughs> okay? So ini ordinal. There's no objective distance. Itu key key difference je lah. Okay. Okay. Yang ini bila kita nak guna untuk buat apa tadi macam Pearson tadi. Kita nak rankingkan matematik dengan sains tadi. Okay. Tadi kita buat experiments rank correlation kan. Sama lah kita nak rankkan je lah. Okay. 35. Kan. 30, ni data ordinal lah. 35 dengan 34. Okay. 1, 2. Kemudian Nombor tiga, tiga puluh tiga. Okey, ada lagi jarak dia satu-satu lagi. Nombor empat, tiga puluh dua. Nombor lima, ah nombor lima tiba-tiba tiga puluh dah. Tak ada tiga puluh satu. Okey, itu pun boleh katakan ordinal. Sebab tu kita guna spearman rank. Tadi kita katakan, kita guna apa data ordinal. Okay. Ni contoh je lah. Okey, interval. Interval is the most important thing. Okey, kalau kita measurement dan kita harapnya kita punya data semua interval lah. Kalau kita tak kita tak sure kata benda tu interval, kita kata Kita dah buat assumption, kata data kita interval Okay, apa itu Apa skala interval Skala interval dia ada Kalau skala, dekat dalam skala pembaris tu Equal interval Maksudnya dia tak macam tadi lah, macam pepsi dengan 100 plus jauh Yang ni kita tahu 0 dengan 1 memang macam ni 1 dengan 2 sama distance 2 dengan 3 beza dia pun tak sama Okay, so itu yang maksudkan equal intervals ataupun equal distance. Ada tak? Ha, equal differences. Maksudnya beza kosong dengan satu sama dengan beza antara satu dengan dua. Okay, itu interval. Okay, and satu lagi. Um, apa? The most important thing. Zero point dia tak ada natural meaning. Okay, maksudnya kalau zero, score seorang tu zero, skor matematik tak zero? Bukan sebab dia memang <laughs> dia punya keupaya matematik. 0 lah. Bodoh matematik terus lah. <laughs> I'm sorry. My language. Okay. Kosong lah terus. Maksudnya tak ada langsung apa, -apa pengetahuan matematik kalau markah dia 0 Itu yang maksudkan ada arbitrary 0 Maksudnya dia tak ada maksudnya 0 tu ketiadaan skor matematik. Okay. Okay Fadil. Okay. Okay. Okay, yang ni contoh temperature. Temperature pun sama. Okay, interval ni idea dia maksudnya kita nak senang nak tolak tambah bahagi darab je. 5 tolak 4, 1. 5 tolak 3, 2. Kan? 4 tolak 3, 1. Cuma satunya dia tak ada. Kosong tu bukannya sebab ketiadaan skor ataupun ketiadaan emosi. Emosi dia kosong. Kalau dia jawab test. Tak ada. Tak semestinya ketiadaan emosi lah. Okay. Dia cuma apa? Dia jawab test tu kosong. Okay. Cuma rendah lah. Emosi dia rendah. Ini satu lagi. Okay. Ha. Ni contoh senang interval. Kan? Macam Adi kata tadi, survey. Hmm. Okay. Ini rubrik. Selalunya rubrik kita pun bentuk tu lah. Okay. Empat dengan tiga. Kalau empat, ha, uh, yang ni bagus. Yang ni kurang sikit. Okay. Cuma yang ni clear. <laughs> okay. Itu dia punya perbezaan. Okay. Yang ni last kali. Uh, uh, sorry. Ratio. Uh, lepas tu apa? Nominal. ah, uh. Last kali. Kalau last kali, kalau ratio. Sama tadi macam interval, dia ada equal interval. Kan? Beza kosong dengan satu sama. Satu dengan dua sama. Tetapi yang tadi tu, interval zero tak bermakna apa-apa. Tapi ratio zero ada maksud dia. Dia ada zero point. Contoh, kita kata uh, time. Kalau tak ada, kalau zero time maksudnya time tu kosong lah. Buka, maksudnya masa belum mula lah. Okey kalau jam randik ke apa semua kan. Okey dan kita tahu 20 saat lebih uh, apa dua kali ganda daripada 10 saat. Okey. Uh, contoh apa lagi? Jarak. Uh, kalau zero tak ada jarak. Tak ada tak, zero memang tak tak ada panjang lah. Uh, benda tu. Okey. Dan selalunya kita kata kalau temperature kita kata Kelvin. Sebabnya tadi uh, untuk yang termometer ni yang yang ni kalau kalau zero yang ni ialah takat beku. Okey bukan ketiadaan suhu. Kalau kalau apa kita guna Celsius kan? Celsius skala Celsius sebab uh, skala dia interval. Sebabnya bila kosong ialah takat beku bukan ketiadaan suhu. Tapi Kelvin memang kalau kosong tu ialah absolute zero. Maksudnya semua masa ni bila kita kata Kelvin tu suhu dia kosong, suhu masa tu dalam keadaan apa? Semua term apa thermal motion, pergerakan thermal semua berhenti. Okey. Ha, itu maksudnya zero true zero. Memang ada maknalah true zero tu. Okey. Ha, itu beza ratio dengan interval dan selanjutnya kita kata tadi dia masukkan dalam dalam satu kalau dalam SPSS dia panggil scale. Sebabnya itu dia guna pembaris. Okey, sebab ada kalau kita tengok apa SPSS punya ni ha SPSS punya simbol kan ada pembaris maksudnya ini scale ni kita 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 rank dia dalam interval dan dan scale okey dah ha. suhu yes betul sah okey so okey yang mana yang mana interval yang mana ratio kelvin Celsius, Fahrenheit, Celsius. Okay, saya jawab. Okay, interval scale, Celsius dengan Fahrenheit. Kalau kita guna suhu lah, so jenis-jenis apa, apa skala kan. Kalau guna degree Celsius dengan Fahrenheit, dia interval. Kalau guna Kelvin, barulah dia ratio. Okay, that's it. Ini summary dia, nominal scale dia, apa ciri-ciri dia, ordinal scales. Okay, yang ini memang bersifat kualitatif, gender, negeri mana, Singapura, Thailand, semua tu tak ada magnitude, tak ada siapa yang lebih tinggi, okay? Tak ada interval, okay? Dan memang tak ada absolute zero. Tapi, okay, ordinal kita dah start rank, okay? Dah ada magnitude, okay? Nombor satu lebih besar, daripada, lebih bagus daripada nombor dua contoh. Okay, tapi still tak ada ikut interval. Maksudnya jarak antara satu dengan dua mungkin beza dengan jarak dua dengan tiga. Dan no absolute zero maksudnya bila kita kata kita suka Pepsi itu dan kalau kita kata kita jawab kosong, tak semestinya kita tak suka langsung lah. Ketiadaan preference tak adalah. Okay, cuma markah dia rendah. Interval scale pun sama, sama. Tapi kat sini dia dah ada equal interval. Supaya kita senang nak tolak tambah bahagi darab. Okay, dan kita tak kata kosong tu ialah arbitrary. Maksudnya tak ada true zero lah. Maksudnya kalau emosi dia, kalau item dia kita tengok eh. Oh emosi stabilisation apa stability kan uh, kestabilan emosi kosong maksudnya bukannya dia ketiadaan emosi dia cuma jawab rendah tapi yang ni bila di zero maksudnya dia ada maksud tertentu maksudnya dia ada absolute zero contohnya tadi suhu ah uh, suhu kita cakap pasal suhu kan kalau kelvin dia memang guna ratio okey dia, dia sama ada equal intervals maksudnya kosong dengan 10 sama dengan 10 beza sama dengan 10 dengan 20. Okey. Tapi dia ada suhu yang memang ketiadaan suhu termodinamik apa tadi yang konsep tadi fizik konsep tadi. Okey. Last but not least. Uh, ini kita guna apa? Uh, uh, skala apa? Kalau survey ni, kalau gambar muka ni, interval ke, uh, ordinal ke, uh, nominal ke ataupun ratio. Tengok muka dia, okey. Ratio? Ah, okay. okay. Kalau ikan kata ratio maksudnya kalau muka dia kosong, dia, <laughs> okay, dia bukan kosong. Ordinal. Okay, sampai apa berkata Ah, apa ordinal Okay nominal Bukan nominal lah sebabnya dia ada Beza antara tak suka marah Sangat-sangat ni dengan Muka masam sikit ni Dengan ni happy ni wah, Emoji nampak gigi Okay jadi dia bukan nominal lah Nominal maksudnya dia tak boleh beza lah yang mana Yang mana lebih tinggi Ataupun lebih bagus jadi kalau kita letak Nombor kat sini kalau dia jawab gambar ni Kita bagi nombor dia satu Yang ni, dua. Yang ni tiga Okay, ni empat. Okay. Maksudnya, kita boleh kata ini berbentuk interval. Okay. Sebabnya kita nak assume lah. Senang nak tolak tambah bahagi darab lah. Okay. Selalunya survey memang kita assume kata kita nak buat interval. Okay. Ini kita boleh kata. Dan ada yang boleh, ada yang boleh argue kata, oh ini berbentuk ordinal. Sebabnya macam mana kita nak tahu apa beza nampak gigi dengan senyum dengan senyum masam dengan masam nampak gigi tapi marah. Okay. Ha. Cuma kita boleh kata kita buat assumption. Kata skala kita ialah interval. Okay. Okay. Aha. Ramai jawab ordinal. Okay. Boleh buat. Boleh ordinal. Cuma susahlah nak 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 bila kita nak ukur kita nak letak nombor 1 2 3 4 ni kan ha mungkin yang ni 1 yang ni 2 tapi dalam apa realiti sebenarnya yang ni satu, yang ni tiga. Yang dah beza Jarak antara, tak adalah marah sangat-sangat kan. Ha, contoh. Okay. Ha, yang ni. Mental measurement and interval scale. Typically kebiasaannya, bila kita nak ukur kita punya trait mental kita, contohnya emotional stability, hedonism, creativity, kita nak skala kita bentuk interval. Maksudnya, satu unit menaik, okay, sama dengan sama lah sepanjang interval tu maksudnya satu. Okey, satu unit lagi naik, nombor dua. Sama, satu, beza satu dengan dua sama dengan satu dengan kosong. Okey, sebabnya kita nak buat matematik je pun. Kita nak ukur kan, tolak kali semua dengan cara yang lebih bermakna. Kalau yang ni ni tak sama jarak, macam mana kita nak tahu? Beza, macam mana kita nak tahu kata, okey dia ni apa Beza dia memang sama. Kalau kata dia jawab tiga memang kita tahu. Okey dia dekat, dekat sini. Dekat sederhana dah. Okey ataupun dia kalau empat. Ha. Uh, oh kalau dia jawab dua. Oh dia neutral kot. Okey. Ha uh, contoh. Itu ialah. Okey macam mana macam mana? jawab apa? So kita guna-guna interval kan untuk senang. Ya yeah, betul Aziz. Jawapannya interval sebab kita boleh assumption tanggapan. Okey. Kita boleh kita boleh maksudnya uh, kalau kita punya data kita boleh kata kita anggap data kita interval especially data-data yang macam score student, markah student, kalau kita buat creativity zaman sekarang ni kan banyak alternative assessment, school based assessment semua tu, kita kena ukur, oh creativity belajar. <laughs> kalau kita bagi markah satu dengan dua, apa beza? Band enam dengan band sepuluh, <laughs> apa beza? Anak saya, apa beza ni cikgu? <laughs> Jadi kita kata, okay band enam, ni dia punya kriteria. Macam tadi lah, macam saya bagi rubrik tadi, dengan rubrik. Alamak, ada Ha, rubrik ni. Okay. Ini ni projek. Okay. Contohnya konten. Ha, konten ni kan. Kita bagi kita bagi markah empat. Empat dengan tiga apa beza? Ha, yang ni exceptionally well. Yang ni ni well sajalah. Buang satu exceptional. Ha, okay. Content yang ni, content is sound and solid. Tapi tak adalah macam apa, well presented and argued. Ha, yang ni ni, nampak okey ada content semua cuma yang ni ni ada apa kemas well presented and everything yang ni terus tak ada langsung <laughs> okey so kita boleh tolak lah kita dapat beza lah antara satu ni dengan ni dengan ni dengan ni so yang ni nak bagi markah pun clear lah oh yang ni kriteria dia kita kena penuhi baru boleh dapat empat okey so interval jadi kalau dapat kosong ni bukan sebab dia terus tak ada content dia hanya no sound ataupun no evidence je lah Cuma dia tulis tapi tak nampak apa tu konten dia, apa yang dia nak cakap kan. Okay, itu kalau dari segi rubrik lah, dari segi kalau apa kita buat exam ke untuk student. Okay, soalan. Kita nak wrap up dah. So, kita kena-kena interval kan untuk senang. Yes, Aziz betul. Um, jadi, yang inter dia interval sebab kita assume kata number yang kita bagi tu ada makna. Macam tu sebab kalau nominal nombor yang kita bagi tu tak ada makna kan. Nombor yang okay kalau nominal nombor yang kita bagi tu just kita nak label. Okay, lelaki perempuan kita label satu kosong. Tak semestinya satu tu, satu tu lebih bagus daripada kosong. Tapi kalau kita kata ordinal dengan interval, satu memang sah-sah bagus daripada kosong. Okay kalau interval satu memang sah-sah bagus daripada kosong. Dua lagi bagus daripada kosong tapi sama jarak lah. Satu dengan kosong sama dengan dua dengan satu. Tapi kalau ordinal satu dengan kosong kita tahu satu lebih bagus. Nombor dua dengan satu, tak semestinya sama jarak dengan satu dengan kosong. Kan tadi macam Pepsi dengan Coca-Cola. Jauh sangat beza sebab dia prefer Pepsi dulu. Okay. Tapi Coca-Cola tu kalau tak ada sungguh-sungguh baru boleh. Ataupun macam race tadi. Ada orang sampai, nombor satu sampai, beza dengan uh, yang apa naik Johan, uh, beza dia, dia lari sejam je. Tapi kalau naik Johan dengan tempat ketiga, tengok-tengok, naik Johan sampai mas, uh, jam kedua. Uh, tempat ketiga sampai dua, dua jam satu saat. Tapi still tempat ketiga. Tapi yang tadi tu tempat pertama dengan tempat kedua beza satu jam. Tempat kedua dengan tempat ketiga beza satu saat. Okay. Okay. Ha. That's it. Kita kena stop dulu. Okay. Getting late. Ah, uh, but I'm glad yang tu at least kita cover. Yang tu je cikgu nak cakap kata skala tu penting lah. Nak guna skala apa skala tu kena bermakna ha skalanya yang selalu kita suggest guna ialah skala um discord skala interval okey ha. apa beza ha gambar last okey what do interval scales have to do with this picture equal difference. <laughs> Depa berbeza. Yang ni ni warna merah, yang ni ni warna, warna hitam tapi Perbezaan dia sama. Yang ni hidung pun sama panjang. Yang ni pun hidung ni sama panjang macam yang merah ni. Black, um, black belt dengan red belt ni. Kan? <laughs> itu je lah. Okay. Yang ini kita tak cover dan hopefully nanti hari Isnin kita nak bincang sikit pasal reliability. Ada yang ni. Yang ini siapa yang boleh boleh tengok lah. Boleh baca dulu untuk kita dapat idea. Sekarang ni validity kita dah tak mau cakap kata test itu mengukur apa yang perlu diukur. Uh, sekarang ni bila kita cakap pasal validity, kesahan Kita cakap pasal test tu, kegunaan dia betul ke tak Okay dan benda-benda yang sepatutnya kita akan bincang nanti lah uh, Yang ni ni, dulu lulus BM, isu lulus BM Apa rakyat sihat yang cakap Doktor bahasa Inggeris dulu pun tahu cakap Melayu <laughs> Okay uh, jadi doktor kena lulus SPM <laughs> Okay we're gonna talk Okay anything else you want to add? Okay, kalau tak ada, oh 12 suku dah. Saya janji sebelum ke 12 kan. Thank you very much siapa yang, uh, those who are still with me 38 orang, still ramai. Thank you so much. Okay. I hope this is uh, meaningful. Okay. Okay guys. Ha, okay. Ha, rasa singkat. I think about semua tengok screen dan boleh conteng-conteng. Jadi basically macam personal tutor lah juga kan bila buat Webex ni cuma satu lah data. I hope I did not apa use finish up your data ke apa ke. Okay. Thank you Adi. Thank you Hanim. Thank you Najihah. Thank you Arvin. Everybody. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you Ghazali. Ah ha, Ghazali. Apa? Validity kan? Nanti Ghazali bentang validity. Ha? Boleh lah baca sikit buat ni. Yang ni. Okay. Uh, tapi ada Ghazali punya validity tu lagi lagi buat konsep. Okay. Ha. Uh. Uh. Oh. <laughs> Sama-sama. so I think you know. Aha, uh, okay Lim. Thank you. Thank you Lim. Thank you Atika, Shakirin, Gija, Fatin, Tah. Okay. Uh, Nabila. Nabila ni Bella ke Nabila? Nabila. Uh, Nurul Nabila. <laughs> Ain, uh, Tash, Ain ke Tasha? Ain, Ain kan? Okay. Oh, Bella, eh, Bella. Okay. Ain Fitria. Atika Idrus. Okay, I'm still, I'm not going Atika Idrus, B. Okay. Okay, guys. <laughs> Dah lah tu, tak pergi habis rumah, habis internet pula, habis data pula. Okay, I'm gonna, kalau apa-apa cakap kat WhatsApp, eh. Kan? Okay, bukan macam. <laughs> Awas sangat wish good night tu. Tak end lagi. Oh, okay. <laughs> Boy, Nas, last memang apa? Memang buruh hantu nampak gaya kan. <laughs> okay. Oh, okay. Oh, Ika ada soalan. Okay. Yes Ika. Pas oh, lepas ni. Lepas ni nak tanya kat WhatsApp. Boleh tanya kat WhatsApp. Tanya, nak tanya kat sini ke nak tanya kat WhatsApp. Ah, oh, kelas kita akan start malam ke? Taklah Ika. Ni sebab tadi kita tak habis syllabus. Buat guna WhatsApp tu mencabar jugalah. Tapi WhatsApp tu saya tak digal sebenarnya pensyarah tak digalakkan buat webback. Lama-lama macam ni sebab takut data student habis. Sebab tu saya kata tak wajib. Yang rasa dat, tak, tak boleh guna data ataupun yang terpaksa sekolah, jangan. Saya kata jangan. Okey. Yang ni ni uh, apa? Cuma apa tapi bila nak buat statistik tu dalam dalam WhatsApp tu agak challenging juga nak describe especially nak share apa slide satu-satu. Okey, yang ni ni boleh share screen saja dan boleh conteng-conteng apa semua. Okay. Uh, kalau ke depan ke depan ni apa ada data ada internet semua dan ramai yang sudi semua kita boleh buat lagi lah. Okay. Kita cari satu masa yang esok tu tak ada kelas macam ni lah. Kelas kita Khamis esok tu Jumaat. Ha. Uh, so malam ni siapa nak kira mulai <laughs> Kan ha. Uh, okay ha. Uh, siapa yang okay Okay hmm. <laughs> saya burung helang oh saya lah okay uh, so depends tapi is kalau dalam testing kalau dalam dalam in terms of learning akan ada lah juga bias kepada yang dos yang tak boleh join tapi okay. uh, harap dia kadang-kadang dia tak sama dia punya feel bila tengok recording dengan live meeting okay tapi what we we try to do our best lah to cater to every needs. Okay. InsyaAllah. Ha, okay. Kalau ada lagi nak buat nanti rasa perlu kita buat. Kalau yang ini ni sebab statistics memang kena duduk cerita detail lah. Kalau yang prinsip-prinsip tu kita boleh cerita dalam whatsapp no problem. Okay. Hmm. Uh, item analysis nanti kot kalau kita nak uh, buat lagi. Item analysis lah. Uh. Bila grup soleha Sam buat. Okay. Dan sambil-sambil tu go through saya punya apa assessment specs ya. Uh, boleh start buat lah kalau yang rasa nak buat. Tapi rasanya tempo specification tu boleh tunggu group apa. Kalau group apa, group B, group Ira, Fatin, Amani dengan Hidayah. Kalau group apa A, Izzat, Azman dengan Zul akan present tempo specification. Tapi like I said, semua nota saya dah share dalam UM Online Learning dan juga WhatsApp yang yang apa yang official tu. Okay, official. Okay. Okay ya? Yeah. Good night everyone. Kalau apa-apa, cakap dalam WhatsApp. Okay? Uh, cuma tak meriah lagi lah sebab yang ni semua duduk group ada kan? Okay. Meeting in pro recording in progress, I'm going to stop recording. Okay.